Okey, kemudian kita rename dia. Okey, kita akan rename dia sebagai guest stranger ataupun just guest. Okey. Kemudian kamu akan create dia punya inlet seperti dalam table ni. Okey, masukkan seperti dalam table ni. Okey. Okey, mari kita masukkan. Okey, tube side. Okey, itu kita pilih separate vapor. Okey. Shell side, kita akan tulis LTS vapor. Okey. Tube side, outlet. Okey, kita akan tulis sebagai cool gas. Cool gas. Okey. Dan juga shell side outlet kita tulis sebagai seal gas. Okey. Enter. Okey, dia akan tulis unknown duty. Okey. Next, apa yang kamu perlu buat ialah kamu perlu pergi ke bahagian parameter. Okey. Kamu pastikan dekat sini heat exchanger model ni ialah simple endpoint. Simple endpoint. Okey. Kemudian kamu kena enter specific pressure drop untuk shell side dan juga tube side. Okey, kita akan masukkan sebanyak 10 psi. Okey. 10 psi. Okey, yang ini pun sama juga 10 psi. Okey, masih lagi not solve. Okey, tak apa, jangan risau. Okey, seterusnya pergi dekat bahagian rating. Okey, and then pilih sizing. Bahagian rating, pilih sizing. Kamu perlu tukar tube passes per shell. Okey, tube passes per shell nilai dia 2, kamu kena tukarkan dia kepada nilai 1. Okey. Kemudian tekan enter. Okey, dia akan keluar macam ni. Kamu just click okey saja. Okey. Dan ia memang masih belum soft. Okey, jangan risau. Kenapa dia belum soft? Sebab kita kena ada sambungan dulu. Okey. So tak apa, walaupun dia belum soft, kita akan proceed juga. Okey. Okey, kita check balik lab module. Okey. Kemudian kita akan ambil chiller tadi. Okey, yang ni kita tutup dulu. Okey, kita akan ambil chiller which is cooler. Okey. Cooler, kita ambil cooler. Okey. Dan kita akan rename dia. Okey, macam biasa kita akan rename. Kita akan namakan dia sebagai chiller. Okey. Inlet dia pula ialah kita akan ambil cool gas. Okey, cool gas. Okey, dan outlet dia kita akan namakan sebagai cool gas. Okey, tahu kan apa itu cool and cold? Okey, cool ialah gas sejuk, cold telah sejuklah. Okey, dan kita akan letak energy stream dekat sini. Okey, kita akan letak energy stream yang dipanggil. Okey. Kalau kamu tengok dalam lab module tu sebenarnya kena scroll banyak lah sebenarnya. Saya sebenarnya nak memudahkan. Okay. So kita akan namakan C3 duty. Okay, tekan enter. Okay. Dia tulis unknown. Unknown delta. Okey, tak apa, kita biarkan dulu. Okey, sementara tu kita kena scroll bersama-sama lab module ni sebenarnya. Okey, sebab mungkin ada maklumat di sini yang kita perlu masukkan. Okey, panjang ni. Saya pun tak suka tengok yang panjang ni. So, tadi kita dah install, maksudnya kita dah letak dah cooler. Kemudian, lepas tu yang panjang-panjang benda ni saya malas nak fikir. Jadi saya dah
setkan dia punya alert, iaitu cool gas sebagai dia punya alert. Dan satu lagi benda yang kita kena add, iaitu kat sini. Okey. Okey. Kita kena add. Okey. Kita dah letak dah cool gas tadi. Dan kita kena letakkan nilai temperature. Okey. So dekat HiSys, kita pergi kepada worksheet ni. Untuk cool gas, letakkan 0 Fahrenheit. Okey. 0 Fahrenheit. Okey. Kemudian apa lagi? Okey, belum. Okey, kita dah letak 0 Fahrenheit. Okey, kita dah letak 0 Fahrenheit. And then dekat delta P, okey, dia kata specific pressure drop. Tapi dia tak bagi tahulah berapa nilai. Ke dia ada bagi tahu, saya pun tak perasan. Okey. Apa yang kita nak buat seterusnya? Okey, tak apa. Kita proceed dulu dengan kita masukkan low temperature separator. Okey, kita proceed dulu. Okey, kita proceed untuk low temperature separator. Okey, so dekat HiC, saya nak tutup dulu ini. Okey, saya nak tutup ni. Kita tinggal nilai pressure drop je yang kita belum masukkan. Okey. Nanti kita check balik. Okey. Kita tutup sekejap yang ni. Sebab saya nak terus proceed kepada low temperature separator, which is ia menggunakan separator yang biasa ni. Okey. And then kita rename dia sebagai LTS. Okey. So stream yang masuk ialah cool gas. Yang keluar ialah LTS vapor. And then LTS liquid. Okey. Okey, kita masih lagi tidak solve sebab daripada sini tidak solve tadi. Okey. So, apa yang kita nak buat ialah saya perlu mencari sekejap. Okey, dekat mana berapakah nilai delta P yang kita perlu masukkan dekat chiller tadi. Okey. Okey. So, untuk chiller, okey, untuk chiller kamu kena pergi balik kepada chiller, okey. Okay, pergi balik kepada chiller, kamu pergi balik kepada parameter, okey. Jadi sepatutnya dekat sini ialah 0. Okey, 0 delta P. Okey. Sebab dia bagi, dia kata unknown delta P, okey, delta P ialah 0. Jadi saya rasa lab module lah ada benda yang tertinggal lah dalam lab module tu, okey. So, kosong. Okay. Dia akan tulis unknown duty. Tapi kalau kamu perasan, line yang sebelah sini dah pun berwarna biru dark blue. Okay. Contohnya saya delete balik ni. Okay. Saya delete ni. Saya tekan enter. Tulis unknown delta P, which is kat sini ialah biru muda. Okay. Jadi kita masukkan zero pressure drop. Tekan enter. Dia jadi warna dark blue. Okey, sebelah sini. Sebelah sini baru kita nak, kita akan selesaikan sekarang. Okey. Okey, seterusnya kita nak selesaikan yang sebelah sini supaya dia jadi supaya dia soft semuanya lah. Okey. Okey, apa yang kita kena buat? Okey, kamu kena pergi semula kepada heat exchanger. Okey, double click dekat heat exchanger ni. Okey. Dekat bahagian design,
Okey, dekat bahagian design, dekat bahagian specification. Okey, dekat bahagian specification ni, kamu kena add button ni. Tekan add. Okey, dia akan keluar macam ni. Okey, dia akan keluar macam ni. Dan kamu kena, okey, kita akan rename dia. Okey, rename ni sebagai hot site approach. Okey, delta temperature. And then ada stream plus and minus ni. Okey, yang ini kita akan pilih. Okey. Yang atas kita pilih separation. Separate paper. Okey. Yang bawah kita pilih fill gas. Okey. Fill gas. Okey. Kemudian nilai kita kena masukkan sebanyak 10 Fahrenheit. Okey, terus dia boleh solve. Okey, so apa yang berlaku ni? Kamu mesti macam tak faham kan? Tiba-tiba boleh pula kan? Okey, apa yang berlaku ialah kita nak method ini, okey, add ni ialah kita nak select another method untuk heat exchanger. Okey. Dia sebenarnya agak kompleks untuk saya terangkan kepada kamu. Mungkin saya boleh terangkan dalam kelas nanti lah kot. Jika perlulah. Okey, mungkin kamu tak perlu begitu memahaminya lagi. Tapi bila heat exchanger ni maksudnya ada heat transfer berlaku dari satu liquid. Tak semestinya liquid, boleh jadi liquid ataupun gas. Maksudnya dari satu fluid kepada fluid yang lain. Dalam kes ini ialah daripada separate vapor ni, okay, separate vapor ni lebih panas, dia akan bagi haba kepada LTS vapor. Okay, separate vapor ni lebih panas, okay, haba yang panas tu dia akan bagi kepada LTS vapor. Okay, ataupun dalam kata lain ialah LTS vapor ni menyejukkan separate vapor. Okay, bila dia sejuk, dia sejukkan, okey, bila dia sejuk dia jadi cool gas, okey, dia lebih sejuk. Macam mana kita nak tengok benda tu? Kita boleh tengok dekat worksheet lah, okey. Kita boleh tengok dekat worksheet, which is dia punya temperature. Okey, separate vapor masuk pada temperature 15 dan dia keluar pada temperature 6, okey, dia lebih sejuk, okey, sebabkan LTS vapor ni lah yang sejukkan. Low temperature vapor ni yang menyejukkan dia. Okey, bila dia sejukkan cold gas, dia pula yang jadi panas. Jadi panas. Agak memeningkan ke? Ha, saya tak tahulah kamu boleh faham ke tak ni. Okey. Dan apa yang kita buat tadi, bahagian design, bahagian spec ni ialah satu approach yang baru untuk model heat exchanger. Tapi saya rasa saya tak nak cakap banyak lah kot tu, nanti bertambah pening kamu. Okay, cukuplah kita berjaya untuk simulate this process. Okay, saya rasa agak complicated juga nak simulate. Okay, yang bermula daripada mixer and then dia separate. Okay, tak habis lagi ni. Tak habis lagi. Satu lagi last, iaitu okay, kalau jadi macam ni, kamu just tekan home je. Okay, kamu akan kamu tekan home, dia akan kembali. Okay, last. Last ialah kita akan masuk satu lagi mixer. Okey, satu lagi mixer yang akan mencampurkan, yang akan mixkan liquid, which is separate liquid dengan low temperature liquid ni. Okey, kita akan ambil kita nak yang ni kat atas, yang ini di bawah. Dan outlet dia, okey, outlet dia sama macam dalam modul dia apa? Ha, saya tengah scroll lah sekarang ni. Walaupun saya tak tunjuk kat kamu. Saya tengah scroll. Okey, dia tulis tower fit. Tower fit. Okey, enter. So, dah siap lah kamu punya lab yang ke 7. Okey, di mana prosesnya
Okay, prosesnya melibatkan separation process, penyejukan, okay, pencampuran, mixing, separation. Okay. Kalau ada soalan, boleh tanya dalam kelas, ya. Okay, itu sahaja kot. Saya rasa dah panjang lah ni video ni. Okay, itu sahaja.